Okey, kita tengok. Soalan 7 ke 6. Soalan 6 A. Betul. Soalan 6 A. Muka surat 61. Okey, A 4 tolak positif 3. Okey, buang kurungan dia dulu. 4 tolak tambah 3. Jadi tambah jumpa tolak, tolak jumpa tambah jadi tolak. 4 tolak 3 berapa? 1. Kal. Okey, tandakan. Okey, kita tengok yang B. 3 tolak negatif 4. Buang kurungan juga. 3 tolak negatif 4. Tolak jumpa tolak jadi tambah. 3 tambah 4 7. Okey. C, kita ada negatif 5 tolak tambah 2. Okey, buang kurungan. Negatif 5 tolak tambah 2. Negatif 5 tolak jumpa tambah jadi tolak 2. Okey, yang ini kamu kena buat kotak. Negatif 5 negatif 2 tolak tambah 5 tambah 2 7. Jadi negatif 7. Betul. Eh? Okay, senang je kan? Okey. C dah di D apa? Negatif 3 tolak negatif 7. Negatif 3 tolak tolak 7. Negatif 3 tambah 7. Okey. Buat. Negatif 3 positif 7 tolak. So sini adalah tambah ke tolak? Negatif ke positif? Okey, tengok yang besar. 7 adalah positif. 7 tolak 3 4. Jadi jawapan dia positif 4, ataupun kamu boleh tulis 4 je. Yeah. Boleh? Boleh nampak? Okey. Seterusnya, E. E negatif 8 tolak negatif 2. Sama juga negatif 8 tolak tolak 2. Negatif 8 tambah 2. Jadi negatif 8 tambah 2 tolak. Ambil negatif. Positif ke negatif? Negatif. Negatif. Sebab 8 besar. 8 tolak 2? 6. Betul. Jadi jawapan dia negatif 6. Jangan lupa letak tanda negatif tu. Boleh? Okey, F. 12 tolak negatif 8. 12 tolak tolak 8. 12 tambah 8 berapa? 20. Betul. Semua betul. Bagus. Semua betul boleh dah dapat band. Ini band berapa? Band 5. G. Yang terakhir ya. Negatif 7 tolak positif 21. Negatif 7 tolak tambah 21. Negatif 7 tolak 21. Negatif 7 negatif 21 tambah tolak. Berapa? 28. 28.
Negatif? 28. Boleh? Senang je kan? Okey, kita tengok soalan nombor 7. 7, tadi kita tambah, tadi kita tolak 2 je kan? 2 nombor je. Kali ini 3? 3 nombor. So, soalan 7. A. Negatif 7 tolak negatif 1 tolak 5. Mula-mula buang kurung-kurungan dulu. Negatif 7 tolak 1 tolak 5. Okey, yang ini. Negatif 7 tambah 1 tolak 5. Okey, buat ini dulu. Negatif 7 tambah 1 tolak. Sini positif negatif? Negatif. Negatif 7 tolak 1 6. Jadi sama juga negatif 6 tolak 5. Okey, buat negatif 6 negatif 5 tambah tolak 6 campur 5 11. Jawapannya negatif 11. Kat mana salahnya? Positif. Buat positif salah. Kalau positif, kamu tak letak tanda positif tu betul. Tapi kalau negatif, tak letak tanda negatif, kamu tulis 11 saja, salah jawapan kamu. Faham? A. B. Negatif 8 tolak 16 tambah 31. Ini tak payah buang kurungan. Buat ini dulu. Negatif 8 negatif 16 tolak tambah 16 campur 8 24. Negatif 24 tambah 31. Buat lagi. Negatif 24 tambah 31 tolak. Sini tambah ke? Positif ke negatif? Positif. Positif. 31 tolak 24? 7. Jawapan? Positif 7. Ataupun? 7. Okay, senang je kan? Betul jawapan? Betul. Bagus. C. 25 tolak 6 tambah negatif 8. Jadi buang kurungan 25 tolak 6 tambah tolak 8. Jadi 25 tolak 6 tolak 8. Buat ini dulu. 25 tolak 6 19 tolak 8. Ini tak payah buat kotak pun. Betul. Kira je 1 per. Okey, D. 7 tambah negatif 2 tambah negatif 8. Okey, buang kurungan. 7 tambah tolak 2 tambah tolak 8. 7 tolak 2 tolak 8. Ni dulu. 7 tolak 2 5 tolak 8. Okey. Ni dia tak tahu lagi. Kecil tolak besar. Kalau tak tahu buatlah macam ni. Macam ni. Positif 5, negatif 8. Tolak. Sini jadi? Tolak. 8 tolak 5? 3. Negatif 3. Boleh. Boleh ke laju? Boleh dah kan? Senang je kan? E. E. Selap. Okey. Okey, yang lain tengok sini. E. Berapa? Berapa E? Plus berapa E? 23 tolak
15. Buang kurungan 23 tolak tolak 3 tolak 15. 23 tambah 3 23 tambah 3 26 tolak 15. Okey. 1 1. Se 11. F negatif 48 tolak 32 tolak negatif 28. Buang kurungan negatif 48 tolak 32 tolak tolak jadi tambah 28. Negatif 48 tolak 32. Hai, negatifnya mana? Negatif 48 negatif 32 tambah tolak 80. Negatif 80 tambah 28 buat negatif 80 tambah 28 tolak sini jadi tolak negatif 80 tolak 28 52. Jawapan negatif 52. Pandai dah kan, kejap je pandainya. F G G 15 tambah negatif 8 tolak 12. 15 tambah jumpa tolak jadi tolak 8 tolak 12. 15 tolak 8 7 tolak 12. Buat ni kalau tak tahu. Positif 7 negatif 12 sini jadi tolak sini negatif. 12 tolak 7 5 negatif 5. Boleh? Next.